أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما وسه علم الله رب شرح لصدري ويسر أمري وحل الأقدة من لساني ويفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Semua amal baik. Tuan-tuan, puan-puan, sedang pendengar yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. <coughs> Alhamdulillah. Pada pagi yang berbahagia ini kita akan meneruskan pengajian kitab Fathul Muin bin di kitab Al Arba'in karangan Al-Allamah Syed Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari Rahimahullahu ta'ala Di mana Kitab ini merupakan Satu kitab Yang mengupas Dan menghuraikan Tata cara dan juga metodologi Untuk memahami hadis-hadis mutasyabihat Ya, bagaimana untuk memahamkan hadis-hadis mutasyabihat kita melihat kepentingan kitab ini menonjol apabila kita menyedari di sana ada begitu orang yang akidah mereka itu hampir tergelincir kerana berlaku kesilapan dalam memahami hadis-hadis mutasyabihat kerana tidak mempelajari cara yang betul untuk memahami hadis-hadis mutasyabihat yang akhirnya menyebabkan seseorang itu tergelincir akidahnya. Akidahnya tuan-tuan dan puan-puan tergelincir sebab salah faham pada hadis-hadis mutasyabihat. Satu hadis yang sepatutnya tidak boleh difahami dengan cara yang zahir, ha? tetapi dipahami dengan zahir maka menyebabkan Ha, seseorang itu beriktikad sesuatu yang tidak sepatutnya diiktikad ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya kira pengajian ya, seumpama ini adalah sangat penting untuk kita menjaga akidah itu daripada tersilap, tersasar ataupun terpesok. Saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang bersama dengan saya pada pagi ini. Ya, di antaranya <coughs> Al Fadil Al Ustaz, masya-Allah. Ustaz Alif Syahrizan. Assalamualaikum. Sayyidina Ustazana. Berbilaks wa antum sayyiduna wa antum ustaduna Barakallahu fikum Terima kasih di atas kesudian tuan-tuan dan perempuan untuk bersama dengan saya pada pagi ini Jadi tuan-tuan dan perempuan Bukankan orang awam uh, Bukankan masyarakat awam Bahkan para alim ulama pun ada, mereka, ada di antara mereka yang tersasar Iktikat mereka kerana disebabkan kesilapan dalam memahami hadis-hadis al-mutasyabihat ini. Ini bukan perkara yang pelik. Kalaulah kita ini tuan-tuan dan puan-puan rajin membaca tabaqat ulama al-Hanabila. Ha, ya, tabaqat ulama al-Hanabila kita akan mendapati ulama al-Hanabila ini ramai ulama hadis. Ya, ramai juga ulama hadis daripada kalangan mazhab Hanabilah walaupun mazhab syafi'i adalah mazhab yang paling banyak melahirkan ulama hadis tapi ramai juga ulama-ulama hadis daripada mazhab Hanabilah mazhab Imam Ahmad bin Hanbal tetapi kita mendapati ya, bila kita baca tabakat ulama Hanabilah kita mendapati ramai ulama mazhab Hanabilah ini yang dituduh sebagai tajisim, tashbih, dan mereka banyak mengeluarkan kata-kata yang menunjukkan ke arah Allah Subhanahu SWT itu seperti berjisim dan sebagainya. Eh, macam mana boleh berlaku padahal mereka alim ulama? Ah, ha, ini problem dia apabila satu-satu hadis mutasyabihat itu diambil maknanya secara zahir tanpa menggunakan alat-alat alat-alat yang membantu untuk memahami hadis mutasyabihat itu. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan kalau perasan sebelum ni adalah mungkin mengikuti aa, kelas ataupun kuliah kitab kita ni yang kita nak sambung ni. Ya, kalau kita perasan sepanjang kuliah-kuliah yang lepas cuba tengok bagaimana pengarang kitab menghuraikan satu-satu hadis itu. Cuba kita lihat bagaimana pengarang kitab cuba untuk menghuraikan untuk memahami satu-satu hadis yang dibahaskan dalam kitab ni. Ada kalanya nak faham hadis ni kena guna ilmu nahu dengan ilmu saraf. Ada kalanya nak faham hadis kian sekian ni banyak menggunakan ilmu balaghah. Dengan metaforanya, dengan perumpamaannya, dengan kiasannya, ilmu balaghah tuan-tuan dan puan-puan penting. Ya, dalam bahasa Arab. Ada kalanya satu-satu hadis itu dihurai mengikut ilmu mantik ada kalanya satu-satu hadis itu dihuraikan juga mengikut mengikut ilmu usul fiqh ada kalanya hadis itu dihuraikan dengan ilmu ulum hadis ataupun ilmu mustalah hadis maksudnya adalah nak memahami satu hadis ha, adalah memerlukan kepada pelbagai jenis ilmu-ilmu sampingan yang lain ilmu-ilmu alat Ilmu-ilmu yang menjadi alat untuk memahami hadis-hadis. Justru, perkara ini tuan-tuan dan perempuan perlu kita pelajari. MasyaAllah, tabarakallah, hari ini kita dihidangkan dengan satu kitab yang kira, saya kira sangat bagus. Satu kitab yang begitu hebat iaitu kitab Fathul Mu'in ini di mana kitab ini dikarang. Demi untuk menerangkan tentang metodologi untuk memahami hadis-hadis yang mutasyabihat. Saya akui tuan-tuan dan puan-puan Ada kalanya huraian ini bersifat terperinci Detail Kita tak nafikan ha, Huraian dalam kitab ni Memang agak detail Agak mendalam Ada kalanya kita baca pun Haa boleh tahan ha, Dengan istilah-istilah pelbagai istilah-istilah yang kita tak pernah dengar pelbagai istilah daripada ilmu-ilmu lain seperti yang saya sebutkan tadi ada istilah ilmu sulfik ada istilah ilmu balaghah ada istilah ilmu mantik saya tengok pun aduh yai macam mana nak Walaupun penerangan dia sangat terperinci tuan-tuan dan puan-puan tapi hakikatnya inilah penerangan sebenar untuk satu-satu hadis itu. Inilah cara untuk memahami satu-satu hadis itu. Nah, tak nak macam inilah cara dia. Tidak ada jalan pintas. Tidak ada jalan senang. Ya, tidak ada jalan pintas, tidak ada jalan senang untuk kita memahami satu-satu hadis itu. Ya, kecuali dengan cara ini. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan dengan membaca kitab, masya-Allah. Ha? Dan hari ini kita masuk kepada satu topik yang kita boleh katakan hot topic, tuan-tuan ya. Ha, hot topic ni. Eh. Muka surat 16. Ha, ini kitab je tuan-tuan. Ha, ni kitab Sesiapa yang ingin berminat untuk membelinya Boleh membelinya di Jabatan Mufti Negeri Sembilan ya, Kitab ni dicetak oleh Jabatan Mufti Negeri Sembilan okay. Muka surat 16 Kritikan Terhadap Bab Dalil yang menunjukkan bahawa Allah itu di langit Ini bab yang mengkritik bab dalil yang menunjukkan bahawa Allah itu di langit. Jadi kitab ini kan kita dah cerita sebelum ni kitab ini kan uh, dikarang oleh Syed Abdullah al gumari ini untuk mengkritik seorang ulama yang lain iaitu Imam Al-Harawi. Di mana Imam Al-Harawi membuat satu kitab tajuk dia Al-Arba'in fi Dalail at 40 hadis tentang uh, berkaitan dengan ilmu eh, Tauhid lah jadi apa yang Imam uh, Al-Harawi buat beliau mendatangkan hadis-hadis yang seumpama hadis-hadis mutasyabihat maksudnya beliau mendatangkan hadis-hadis seperti hadis yang zahirnya seolah-olah Allah ada jari, seolah-olah Allah ada tangan seolah-olah Allah ada kaki, seolah-olah Allah berada di satu-satu tempat beliau datangkan hadis tersebut lalu menjadikan hadis itu uh, mengambil makna hadis itu secara zahir oh hadis ini kata Allah ada jari oh dia pun kata maka inilah hadis yang menunjukkan Allah sifatnya ada sifat jari inilah hadis yang menunjukkan Allah itu sifatnya sifatnya berada di langit Allah itu sifatnya begini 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 Berdasarkan hadis-hadis yang didatangkan dalam kitab tersebut Maka perkara ini dibangkang oleh Syed Abdullah Al-Ghumari Dengan menyatakan Dengan mengambil hanya zahir hadis itu Itu menunjukkan kesilapan yang sangat fatal Dalam memahami satu-satu hadis Jadi inilah tuan-tuan dan perempuan kritikan yang sangat ilmiah ya Ha, jadi orang seumpama al gumari ini tidaklah mengkritik dengan sewenang-wenangnya. Tidak mengkritik macam tu sahaja. Tidak mengkritik, bukanlah mereka mengkritik tanpa bukti. Ya, bahkan kritikan yang sangat ilmiah dengan penuh fakta, dengan penuh kaedah, ada kaedah-kaedah yang terperinci yang mereka bawa ha, untuk mengkritik ni. Dan dan di dalam ilmu ni tuan-tuan dan puan-puan tidak ada kepelikan. Bab-bab mengkritik ni tak pelik sebab sejak zaman berzaman semua alim ulama mengkritik sesama mereka sendiri. Kita jangan terkejut. Oh ni kenapa pula al gumari ni dok kritik Al-Harawi? Oh. Maksud dia jangan bukan macam tu. Kritik mengkritik adalah perkara yang sangat biasa di kalangan para alim ulama. Kalaulah kita lihat sebagai contoh Al-Imam Syafi'i Mengkritik ulama-ulama yang terdahulu Seperti Imam Malik, Imam Abu Hanifah Imam Qadhi Yusuf Imam Muhammad bin Hasan al syaibani Dan lain-lain Imam Syafi'i mengkritik Ulama-ulama terdahulu dengan Masya Allah dengan penuh ilmiah Kritikan yang begitu ilmiah Kritikan yang penuh adab Al-Imam Ibn Hajar Asqalani mengkritik gurunya sendiri Al-Imam Al-Iraqi dalam kitab Al-Qawl Al-Musaddad Fi Dhabi'an Musnad Imam Ahmad Jadi kalau kita nak bagi contoh Contoh untuk mengkritik ini terlalu banyak tuan-tuan dan perempuan ya, Jadi jangan kita Kita pula dah terkejut Ish kenapa Syekh ni duduk mengkritik Syekh ni Haa kan Kita tak payah terkejut sangat Sebab ini perkara biasa Ianya perkara biasa selagi mana ianya berada di dalam ruang lingkup beradab. Ya, yang penting bila mengkritik mereka menjaga adab. Kita tengok Said Abdullah Gumari ini mengkritik Syekh Harawi, Imam Harawi. Sangat beradab, tidak ada apa-apa yang menunjukkan beliau nak merendahkan hal, -hal Harawi tidak. Beliau mendatangkan fakta-fakta ilmiah dalam menunjukkan bahawa Syekh Harawi ini ada eh, tersilap di dalam kitabnya itu. Dah. Itu je Maka janganlah kita terlalu kata orang ya, terkejutlah. Ya, jangan terkejut dengan kritik mengkritik ini sebab ianya perkara biasa di sisi para ulama, di sisi para ulama. kita jangan itu ikut-ikut ulama-ulama kita pula dok kritik orang. Ya, mereka mengkritik sebab mereka ada ilmu, mereka ada kemampuan, mereka hebat. Ha, kita ni kalau nak kritik orang, kita kena tengok jugalah. Kita ni hebat ke tak hebat, ada ilmu ataupun tidak dan sebagainya. Baik tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu SWT. Hari ni kita nak baca ha, kritikan Al-Ghumari terhadap bab dalil yang menunjukkan bahawa Allah itu ada di langit. Ini perkara yang sangat hampir-hampir terkenal Hari ni kalau kita panggil seseorang kanak-kanak bukan kanak-kanak. Yang tak kanak-kanak pun sama. Ha? Kita tanya Allah tu kat mana? Wah, dia pun dengan sangat confident dia akan tunjuk Allah di atas, Allah di langit dia kata. Ha, dia akan siap tunjuk jari lagi ke atas. Maka ini tuan-tuan dan puan beranggapan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala berada di langit Hakikatnya ia adalah satu akidah yang bercanggah dengan akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Kerana akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah telah menetapkan bahawasanya sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala wujud tidak boleh bertempat, tidak memerlukan kepada tempat. Kalaulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerlukan kepada satu tempat وَلَعِيَذُ بِاللَّهِ Allah berada di satu tempat menunjukkan Allah Memerlukan kepada tempat itu Maka ini menunjukkan bahawasanya ya, Seseorang itu Telah meletakkan sifat kekurangan kepada Allah Apa yang kurangnya? Ya, dia beranggapan Allah memerlukan kepada tempat Allah perlu kepada tempat Itu bercanggah dengan akidah lusunan jamah Sedangkan apa yang kita pelajari Dalam ilmu sifat 20 adalah qiyamuhu binafsih Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu tidak bergantung kepada apa-apa sekalipun. Jadi orang yang menyatakan Allah itu berada di langit maksudnya ha seolah-olah dia kata Allah itu ada tempat dan Allah memerlukan kepada tempat. Itu satu masalah, satu sudut ya, mengapa kita kata ha menyatakan Allah berada di tem, di, di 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 langit itu satu kepahaman akidah yang tidak tepat sama sekali. Ya. Yang kedua, seseorang yang beriktikad bahawa sunnah Allah Subhanahu Wa Taala berada di langit. Keberadaan sesuatu benda ni, tuan-tuan dan puan-puan. Satu benda boleh berada di satu tempat itu hanya kalau benda itu ada ruang, ada berat, ada saiz. Ha, contoh ha, ni, apa ni? Air botol ni, botol air ni. Dia ada saiz, dia ada jisim dia ada berat. Kita kata ada atas meja. Botol itu ada atas meja. Kita, macam mana botol tu boleh atas ada atas meja sebab dia dah dia dah mengambil ruangan. Dia mengambil ruang. Ada saiz, ada berat. Jadi, seseorang yang beranggapan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu berada di langit, seolah-olah nak, nak menyatakan Allah ada saiz, Allah ada berat, Allah mengambil ruang Dia nak menyatakan Allah mengambil ruang Allah ada satu ruang di langit itu Allah ada di situ ha, Ini tuan-tuan dan puan-puan yang Dibangkang sekeras-kerasnya oleh Ulama Ali Sunnah Wal Jamaah Lalu Di dalam metodologi Ali Sunnah Wal Jamaah Tidak boleh sama sekali Seseorang itu beranggapan bahawa Allah itu Bertempat di langit Tak boleh hukum dia Ya. Ah, tak boleh ya beranggapan bahawa Allah itu ada tempat, tempatnya di langit. Baik tuan-tuan dan puan Itu secara ringkas. Aa, apa yang apa yang telah ditegaskan oleh ulama Ahli Sunnah Wal Jamaah. Jadi di sini kita nak baca dulu, kita baca apa yang tertulis dalam kitab ni, iaitu kitab Al-Arba'in. kitab apa ni? Fathul Muin bin Naqdi Kitab Al-Arba'in. Kita nak baca dulu. Baik Bismillahirrahmanirrahim Telah diriwayatkan pada bab ini Hadis Daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Beliau berkata <coughs> Telah diriwayatkan pada bab ini Hadis daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Beliau berkata Jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ومعه جارية أعجمية سوداء فقال علي رقبة فهل تجزئ هذه عني فقال أين الله فأشارت بيدها إلى السماء فقال من أنا؟ فقالت رسول الله قال اعتقها فإنها مؤمنة telah datang seorang lelaki kepada صلى الله عليه وعلى آله وسلم dan bersamanya seorang hamba wanita yang bukan berbangsa Arab serta berkulit gelap. Lalu lelaki itu berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku mempunyai seorang hamba wanita. Adakah aku boleh memperoleh pahala dengannya? Lantas Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada hamba wanita itu, di manakah Allah? Ha hamba wanita itu terus menunjuk ke arah langit. Nabi SAW bertanya lagi, siapakah aku? Maka dia menjawab utusan Allah. Maka Nabi SAW bersabda, Merdekakan, merdekakanlah hamba mu ini kerana dia adalah seorang yang beriman. Ha. Baik, ini hadisnya tuan-tuan dan puan Ha, kerja lagi kita akan huraikan. Ha. di sini ada satu soalan. Di sini ada satu soalan daripada Tuan Khairul Anwar Syamsuddin Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Kenapa kita berdoa menadah tangan ke atas Jawapannya mudah je Kita berdoa Tadah tangan ke atas Itu sebagai tanda kita mengikuti sunnah Nabi SAW Kenapa kita berdoa tadah tangan ke atas Sebab Nabi berdoa begitu tetapi menadah tangan ke atas sama sekali tidak dapat menjadi bukti bahawa Allah ada ke langit. Adakah kerana kita menadah tangan ke atas ni menunjukkan Allah ke langit? Maksudnya kita minta doa macam ni maksudnya Allah ada ke langit lepas tu Allah taburkan apa yang kita minta. Adakah begitu kefahaman kita tuan-tuan dan puan-puan? kalau macam tu mungkin itu kefahaman yang tersasar. Sebab kefahaman seumpama ini lebih kurang sama dengan ke, kefahaman sebahagian orang orientalis. Orientalis, orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Ataupun sebahagian non-Muslim. Non-Muslim contohnya, sebahagian mereka kata, tengok orang Islam ni, dia pergi tawaf dekat ni. Dia pergi tawaf dekat batu. Bertawaf di Kaabah. Ya, ini orang, -orang orientalis. Mengkritik orang Islam ataupun orang, apa ni orang non-muslim beranggapan begitu bahawa umat Islam bila bertawaf di keliling Kaabah di sisi mereka mereka menyembah batu. Mereka menyembah Kaabah itu. Saya nak tanya, kita disuruh untuk bertawaf dekat Kaabah itu adakah kerana nak suruh sembah Kaabah tu? Adakah Allah berada di situ sampai nak suruh kita berpusing-pusing dekat Kaabah? Adakah Allah ada di dalam Kaabah? Sehingga kita disuruh untuk berpusing-pusing mengelilingi Kaabah. Ataupun adakah Allah Subhanahu Wa Ta'ala berada dalam Kaabah sehingga kita kena sujud menghadap ke Kaabah? Kenapa kita perlu sujud menghadap ke Kaabah? Kenapa kita perlu tawaf di sekeliling Kaabah? Sebab itu adalah syariat. Bukannya bukti yang menunjukkan Allah ada di situ. Kan? Tidak sama sekali menjadi bukti bahawa Allah ada di situ. Kita sujud di hadapan Kaabah. Nak cakap macam mana tuan-tuan dan perempuan? Adakah maksud dia Allah berada dalam Kaabah tu? So kita sujud kepada Kaabah tu? Of course tak boleh. Tak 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 betul sama sekali. Allah tidak berada di Kaabah. Dah tu kenapa kita sujud kepada Kaabah? Sebab Allah suruh sujud. Ini syariat kita. Ini syariat namanya. Ketetapan dalam syariat. Dan ketetapan ini tidak menunjukkan apa-apa benda lain. Tidak menunjukkan bahawa Allah berada di Kaabah dan sebagainya Begitulah juga dengan angkat tangan Kita angkat tangan sebab apa tuan-tuan? Sebab Nabi angkat tangan Okey Kalau ada yang beranggapan bahawa Allah ha, berada di atas kerana kita berdoa tangan ke atas Soalan dia ada kalanya Sabit dalam hadis ada kalanya Nabi SAW juga berdoa ni Bukan menadah ke atas Nabi menadah ke bawah Nabi pernah berdoa macam ni Tuan-tuan dan perempuan Mula-mula ha, Nabi berdoa macam ni Kemudian ada beberapa doa yang bila Nabi baca Nabi akan menengkelupkan Betul ke tu? Menengkelupkan tangannya ke bawah Okey, kalau Nabi berdoa macam ni Nabi tak tadah tangan ke atas Nabi tadah ke bawah ha, Ini maksudnya apa pula ni? Boleh dah kita kata Oh kalau macam ni Allah berada ke bawah pula dah Oh boleh ke macam tu? Jadi sebagaimana ini tidak menunjukkan Allah di langit dan ini juga tidak menunjukkan Allah di bumi ataupun di bawah. Ini semua tidak menjadi bukti bahawa Allah berada di langit ataupun Allah berada di atas. Dah tu kenapa kita angkat tangan? Ha, sebab kita ikut Nabi saw. Nabi saw doa angkat tangan ke atas kita ikutlah tu sunnahnya. Kalau tak kalau tak angkat tangan ketika berdoa boleh tak? Boleh hukumnya. So angkat tangan itu hanyalah hukumnya sunat. Persoalan ni tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahuwataala, persoalan ini dah jawab, ya, dah dijawab oleh para ulama di dalam banyak kitab-kitab mereka. Ya, mungkin kita boleh rujuk bahawasanya apa pun perbuatan-perbuatan kita yang kita lakukan itu yang seolah-olah menunjukkan Allah berada di langit, maka sebenarnya perbuatan itu tidak boleh dijadikan sebagai bukti dan juga dalil bahawa Allah berada di langit wal billah. Ya, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, ini etikat yang perlu dijaga. <coughs> Baik, <coughs> sekarang ni kita nak fahamkan hadis ni. Ya, satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan oleh Saidina Ibnu Abbas radhiyallahu uh, terima kasih, Ustaz. Sama-sama uh, tuan. Uh, saya juga terima kasih kerana bertanyakan soalan yang Mungkin satu soalan itu banyak soalan yang sama juga yang terfikir-fikir oleh banyak orang. Jadi bila ada seorang yang bertanya soalan macam ni, mungkin ramai yang mendapat kepahaman, dapat jawapan ataupun penjelasan. Sebenarnya penjelasan yang lebih rapi dan lebih lebih mendalam itu ada dalam kitab-kitabnya. Cuma memerlukan masalah untuk kita keluarkan penjelasan-penjelasan tersebut. Di antaranya contohnya tuan-tuan dan perempuan ni. Ada satu lagi kitab ya, saya banyak rujuk kitab ni. Tajuk dia Daf'u al bi ak tashbih yang dikarang oleh Imam Ibnul Jauzi ulama pada kurun ke-5. Al-Imam Al-Hafiz Ibnul al Jauzi mengarang kitab ni. Caranya juga lebih kurang. Beliau mendatangkan dalil hmm Beliau mendatangkan hadis-hadis Kemudian menjelaskan hadis-hadis Haa -hadis. ha, dalam kitab ni Telah dihuraikan Secara terperinci Tentang Masalah Dalil-dalil Yang seolah-olah menunjukkan Bahawa Allah Itu berada di langit Ah ha, ni Ada ni banyak ni Ni ikut Dia cari ni Hmm. 78 Baik tuan-tuan dan puan-puan, mungkin nanti insya-Allah ada rezeki kita kongsikan daripada kitab ni pula. Cuma nak bagi tahu bahawasanya penjelasan semua ada dalam kitab kitab karangan ulama zaman dulu lagi. Ni Imam Ibnul jauzi karang kitab ni daripada kurun ke-5 dah. Dan alhamdulillah kita ini telah diterjemahkan dan disebarkan buat buat tatapan dan juga buat bacaan para umat Islam. Jadi apabila kita baca kita kita para alim ulama, ini imam besar daripada kurun kelima, ini Al-Syekh ha, Al-Abdullah Al-Ghumari, ulama besar pada zaman ini pula. Ha, maka kita akan nampak, kita akan faham penjelasan-penjelasannya tu. Ya. Baik. Jadi terima kasih tuan Khairul Anwar Syamsuddin yang bertanya ke soalan ini yang mungkin jawapannya sangat diperlukan oleh ramai orang juga sebenarnya ya baik ni kita nak cerita tentang hadis ni tuan-tuan dan puan-puan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Ibnu Abbas menyatakan seorang lelaki telah telah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu dia bertanya kepada Rasulullah ya Rasulullah Ni. Ya Rasulullah, saya ada seorang hamba perempuan ni. Ah, ha, laki ni tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya ada seorang hamba perempuan. Kalau saya bebaskan hamba ini, kalau saya let go hamba ini, saya bebaskan dia daripada perhambaan. Adakah saya akan dapat pahala ya Rasulullah? Maka Nabi SAW panggil hamba perempuan yang nak di, yang nak dibebaskan tu. Nabi panggil hamba perempuan itu, Nabi tanya. Allah tu di mana? Allah tu di mana? Itu persoalan Nabi SAW. Maka hamba perempuan itu terus menunjuk ke arah langit. Hamba perempuan tu haa, menunjuk ke arah langit. Kemudian Nabi SAW bertanya lagi, siapakah aku? Maka dia menjawab Maka dia menjawab utusan Allah Ya Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah Maka Nabi SAW pun berkata kepada lelaki tersebut ah Boleh Bebaskanlah perempuan ini Merdekakanlah perempuan ini Ah Kamu memang akan dapat pahala Okey. Ini hadis dengan tuan-tuan dan perempuan Apa muskil pada hadis ni? Muskilnya adalah pada perbuatan si perempuan tadi yang menunjukkan bila Nabi tanya di mana Allah, maka perempuan itu tunjukkan langit. Ha, ini muskil dia. Bila perempuan itu kat langit, seolah-olah perempuan itu beranggapan Allah itu berada di langit. Dan Nabi SAW pula tidak mempertikaikan ataupun salahkan perempuan itu yang menunjukkan seolah-olah Allah berada di langit. Okey. <coughs> Jadi macam mana kita nak faham hadis ni? Ha ni cerita dia. Macam mana kita nak memahami hadis ini? Maka di sini ada empat penjelasan para alim ulama tentang hadis ini. Ha Bagaimana keadaan hadis ni kita boleh pegang ataupun tidak. Kalau boleh pegang, adakah kita boleh pegang secara zahir? Ataupun macam mana? Ha, ada empat penjelasan. Kita tengok satu-satu tuan-tuan dan perempuan. Ha, mudah-mudahan kita boleh faham apakah cara sebenarnya nak fahamkan hadis ni. Ha. Okey. Yang pertama, eh uh, telah berkata pengarang kitab ini iaitu Syed Abdullah Umari. yang pertama hadis ini bercanggah dengan apa yang diriwayatkan secara mutawatir daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Nabi SAW apabila didatangi orang yang ingin memeluk Islam Nabi akan meminta mereka untuk mengucapkan dua kalimah syahadah Sekiranya mereka menerima untuk mengucapkan dua kalimah syahadah Barulah mereka akan diterima sebagai Islam Diriwayatkan di dalam kitab Al-Muwatta Imam Malik Daripada Ubaidullah bin Abdullah bin Atubah bin Mas'ud Sesungguhnya seorang lelaki daripada golongan Ansar telah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan seorang hamba wanita yang gelap. Dia berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, aku miliki seorang hamba wanita yang beriman sekiranya engkau mendapati dia telah benar beriman. Maka aku akan memerdekakannya." Lantas Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada wanita tersebut, "Adakah engkau menjadi saksi bahawa tiada tuhan yang layak disembah melainkan Allah?" Dia pun menjawab, ya. Rasulullah bertanya lagi, adakah kau nak saksi bahawa Muhammad itu adalah bersurah Allah? Dia menjawab, ya. Rasulullah pun bertanya lagi, adakah kau meyakini akan hari kebangkitan setelah mati? Dia menjawab, ya. Maka Nabi SAW bersabda, merdekakanlah dia. Baik. <tuh> Maksud hadis yang ni pula tuan-tuan. Ataupun poin kedua ni nak bagi tahu. Hadis yang menyatakan bahawa Allah Hadis yang menyatakan bahawa Nabi bertanya kepada perempuan itu Di manakah Allah? Hadis ni Kontra Bercanggah sama sekali dengan semua hadis-hadis yang lain Bahawa Nabi SAW Apabila datang sesiapa nak masuk Islam Nabi akan suruh dia baca syahadah Nabi akan tanya dia tentang syahadah Adakah kamu berubah Adakah kamu bersaksi la ilaha illallah? Adakah kamu bersaksi Muhammadur Rasulullah? Ini yang Rasulullah akan tanya kepada orang nak masuk Islam. Maka, perbuatan Nabi SAW selama-lamanya dalam pelbagai riwayat-riwayat yang berbeza adalah Nabi akan bertanya tentang syahadah kepada orang yang nak masuk Islam. Nabi akan tanya, adakah kamu bersaksi la ilaha illallah? Adakah kamu bersaksi Muhammad Rasulullah? Maka dalam puluh-puluh riwayat yang menyatakan Nabi akan tanya tentang syahadah, tiba-tiba ada satu riwayat kata Nabi tanya tentang di manakah Allah? Eh Riwayat lain semuanya menyatakan Nabi tanya tentang syahadah. Satu riwayat ini tiba-tiba kata Nabi tentang di manakah Allah. Maka para ulama menyatakan satu hadis yang tanya di manakah Allah ini ianya hadis yang bercanggah dengan hadis-hadis yang lain hadis-hadis lain semuanya menyatakan nabi bertanya tentang syahadah tiba-tiba satu hadis ni pula menyatakan nabi tanya di manakah Allah maka ulama kata pastilah kita akan gunakan hadis yang banyak-banyak tadi pastilah hadis-hadis yang banyak itu sebenarnya lebih kuat Berbanding satu hadis ni yang menyatakan Nabi bertanya di manakah Allah. Justru para ulama menyatakan sebenarnya Nabi saw kebiasaan Nabi saw adalah bertanya tentang syahadah kepada orang nama masuk Islam, bukannya bertanya tentang di manakah Allah. Ha? Ini jawapan yang pertama. Yang kedua. Jawapan ni Alhamdulillah saya tengok tidaklah susah sangat kita nak faham ya. Jawapan kedua pula adalah Sesungguhnya Nabi SAW telah menerangkan rukun iman dalam pertanyaan Jibril kepada Nabi Dengan sabdanya Rukun iman itu adalah beriman kepada Allah Kepada malaikatnya Kepada kitabnya Kepada rasul-rasulnya Dan pada hari akhirat Serta beriman kepada ketentuannya sama ada baik ataupun buruk Nabi SAW tidak menyebut dalam hadis tersebut bahawa Allah Subhanahuwataala itu berada di atas langit. Baik, sebelum kita nak cerita hadis uh, penerangan ni, di sini ada satu soalan daripada puan Atikah Bahrin Ya, puan Atikah Bahrin yang bertanya, Ustaz nak tanya pandangan ustaz. Ada tentang Allah itu berjisim. Seorang penceramah kata Allah itu berjisim. Dia kata tidak mungkin Allah tidak berjisim kerana semua makhluk itu ada jisim. Boleh ustaz tolong jelaskan lagi pasal pernyataan ini? Okey. Ustaz yang menyatakan sedemikian ni minta maaf nak cakap ya, ustaz macam ni perlu dijauhi sebenarnya. Sebab apa ya? Sebab dia mudah saja. Bila dia kata Allah tu berjisim sebab apa? Sebab makhluk semua berjisim Maka dia telah samakan Allah dengan makhluk Habislah Inilah dipanggil Tashbih Golongan Mujassimah Golongan Mushabih Allah tu berjisim Kenapa Allah tu mesti kena berjisim? Sebab makhluk semua berjisim kan Maka maksudnya dia dah samakan Allah dengan makhluk Habislah Habislah tuan-tuan ya Maksudnya Allah tu sama macam makhluk dah jadinya Habis Inilah kesesatan dalam akidah yang ditentang oleh ulama al sunnah wal jamaah. Boleh ke Allah itu dikiaskan kepada makhluk? Makhluk semua ada jisim. Okeylah betul lah tu. Makhluk memang ada jisim. Kenapa pula nak kiaskan kepada Allah? Allah itu bukan makhluk. Allah itu khaliq. Dalam Al-Quran Allah Taala kata, "Laisa kamithlihi syai'un." Tidak ada satu pun yang serupa dengan Allah laisa kamitslihi syai'un tiada ada satu pun yang serupa dengan Allah tiba-tiba ada ustaz kata tak Allah tu sama macam makhluk kena ada jisim oh makhluk ada jisim Allah pun kena ada jisim juga aduh habislah jadi apa maksud apa yang ustaz tu faham tentang laisa kamitslihi syai' tadi apa ustaz tu faham Allah Taala dah sebut dalam Quran Allah tak serupa dengan apa pun Tiba-tiba ustaz tu kata, tak Allah tu serupa dengan makhluk Makhluk ada jisim, Allah pun ada jisim Habislah tuan-tuan dan perempuan Kalau orang macam ni yang mengajarkan masyarakat Saya percaya ya Saya <laughs> minta maaf saya fokus pada ustaz tu Kalau ada lah ustaz yang cakap Ataupun penceramah tu cakap macam tu Saya rasa kalau di Negeri Sembilan Kita boleh buat report kita boleh buat report kepada jabatan mufti dan penceramah tersebut boleh ditarik tauliahnya di negeri Johor, di negeri Pahang, even di negeri Selangor. Kalau ada pihak yang membuat report tentang ustaz-ustaz yang mengajarkan macam ni, dia kata Allah itu berjisim kerana semua makhluk itu ada jisim. Siapa buat boleh report macam ni, maka ustaz tadi penceramah tadi tauliahnya boleh kena tarik. Ya? Boleh kena tarik tauliah dia Sebab apa? Ini kesesatan Allah ada jisim sebab makhluk semua ada jisim Allah lain makhluk lain Kenapa nak disamakan? Makhluk memang ada jisim Dah tu kenapa nak samakan dengan Allah pula? <tuh> tak jadi tuan-tuan dan perempuan ya Jadi saya tengok ini satu Kata-kata uh, yang Tidak betul lah ya Semoga Allah Ta'ala Bagi hidayah kepada penceramah-penceramah yang menyatakan sedemikian rupa. Ya. Saya minta maaf kalau macam kasar sikit jawapan saya. Tapi kita rasa tidak selayaknya seorang ustaz, seorang penceramah yang berceramah tapi dia mengeluarkan kenyataan macam ni. Allah itu Allah itu tidak mungkin Allah itu tidak berjisim Sebab semua makhluk itu ada jisim Saya kata makhluk-makhluk lah Makhluk memang berjisim Kenapa Allah kena ada jisim Allah tu sama ke dengan makhluk? Nak samakan Allah dengan makhluk. Habis runtuh akidah kita. Runtuh akidah kita, tuan-tuan dan puan-puan. kita kena faham satu lagi. Menyamakan Allah itu dengan makhluk ini bukan akidah umat Islam. Tu akidah Yahudi. Yahudi beranggapan Tuhan mereka tu ada tangan, ada kepala, ada badan, ada tu, ada ni. Ini golongan Yahudi punya akidah-akidah. Mereka beranggapan Tuhan mereka ada ada semua-semua semua ni. Sedangkan di dalam Islam menyatakan Allah sama sekali tidak boleh serupa dengan makhluk. Ah, ha, tu dia. Tuan-tuan dan puan ya. Ha, ini menjawab persoalan puan Atika Bahrain. Terima kasih puan kerana bertanya. Dan saya yakin ini juga satu soalan yang Mungkin ramai nak tanya mungkin tapi tak berani tanya ataupun segan nak tanya. Alhamdulillah ada juga puan yang bertanya. Dan saya tak tahu sama ada jawapan tadi menjawab ataupun tidak. Kalau jawapan saya tidak menjawab, saya persilakan tanya lagi. Ya, puan boleh tanya lagi Ustaz. Tolong jelaskan balik Ustaz, ataupun macam mana Ustaz, kan? Boleh tanya balik. Ya, saya harap faham lah. Saya harap jawapan saya jelas lah ya. Saya harap jawapan saya jelas. Tapi kalau tak jelas juga, boleh tanya lagi perempuan Ya, tak ada masalah. Ya, saya insya-Allah kalau boleh jawab saya jawab. Okey. Kita kembali kepada hadis. Kita kembali kepada hadis tadi. alhamdulillah. Terima kasih penjelasan ustaz jelas. Alhamdulillah. Terima kasih juga puan yang bertanya. Okey. Jadi, tuan-tuan dan puan kita nak fahamkan hadis tadi eh. Ya? Hadis yang dalam tu menyatakan ada perempuan ha, bila ditanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam aina Allah maka perempuan tu kata ni dia tak kata ya dia tak kata dia tunjuk ke langit maka dipahami seolah-olah ya seolah-olah ha, Allah itu ada di langit seolah-olah maka apa penjelasan ulama tentang hadis ini yang pertama mereka menyatakan hadis ini bercanggah dengan perbuatan yang kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam buat di mana di mana kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah bila orang nak masuk Islam, Nabi akan bertanya tentang syahadah. Adakah kamu nak saksi la ilaha illallah? Adakah kamu nak saksi bahawa Rasul ha? Muhammad itu pesuruh Allah? Ha, itulah sebenarnya cara orang nak masuk Islam betul tak? Tuan-tuan dan puan Ha, saya cuba. Cuba kita tengok eh. Ha? Kalaulah ada sesiapa Zaman sekarang ni eh? ada sesiapa nak masuk Islam. Ada golongan contohnya Hindu ataupun Cina ke, Iban ke Kadazan ke, ada di antara mereka nak masuk Islam. Mereka pergi ke pejabat agama. Sampai di pejabat agama, pegawai agama pun bertanya, "Ha, kamu nak masuk Islam ya? Okey, saya nak tanya satu soalan ni. Eh. Allah di mana?" Pernah tak perkara macam ni berlaku? Okey tak kalau pegawai, pegawai itu tanya Allah tu di mana? Orang baru nak masuk Islam ni dia tanya Allah tu kat mana? Okey tak? Of course lah tidak okey tuan-tuan dan puan-puan. Kerana persoalan itu persoalan yang tidak tidak diperlukan di dalam akidah dalam tauhid. Selayaknya orang nak masuk Islam ni kita tanya kat dia kamu saksi tak bahawa Allah tiada Tuhan melainkan Allah? Adakah kamu bersaksi bahawa tiada pesu, apa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah itu ber, baru betul. Orang nak masuk Islam ni kita kena tanya apa ke dia? Nak tanya Allah untuk ke mana ke? Ataupun nak tanya tentang syahadah? Mestilah bertanya tentang syahadah. Dan itulah perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya. Nabi memang bertanya tentang syahadah bila orang nak masuk Islam. Tapi ada satu riwayat kata Nabi tanya Allah tu ke mana? Oh riwayat ini di sisi ulama tidak diamalkan. Ulama tidak beramal dengan satu hadis ni kerana ianya bercanggah dengan hadis-hadis yang mutawatir yang menyatakan bahawa ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya tentang syahadah sahaja bila orang nak masuk Islam. Okey itu jawapannya pertama tadi eh. Saya huraikan semula. Takut ada yang tak faham. Jawapan yang kedua adalah tentang hadis tu jawapannya kedua lagi senang. Nabi dah bagi tahu tentang rukun-rukun iman. Ha, kita belajar satu hadis yang panjang sekali. Hadis yang kedua dalam kitab 40 hadis Imam Nawawi. Satu hadis di mana seorang lelaki datang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya wahai Muhammad apa itu Islam? Nabi menjawab Islam tu adalah kamu bersyahadah kepada Allah, menunaikan solat, zakat, puasa, haji. Kemudian lelaki itu bertanya, wahai Muhammad, apa itu iman? Nabi menjawab, iman tu adalah kamu beriman kepada Allah, kepada kitab, kepada malaikat, kepada rasul, kepada nenek-nenek. Nabi sebutlah rukun iman yang yang enam perkara ni. Kemudian orang itu bertanya, wahai Muhammad, apa itu ihsan? Nabi menjawab, al-ihsanu an ta'budallah ka'annaka tarahu fa'inlam takun tarahu fa'inahu yarak. Ha, ihsan itu adalah kamu menghambakan diri kamu kepada Allah seperti seolah-olah kamu melihat Allah. Kalau tidak, kamu kena merasakan seolah-olah Allah melihat kamu. Ini hadis, hadis ni dipanggil hadis Jibril. Kenapa? Kenapa? Sebab apa dipanggil hadis Jibril? Sebab akhir sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam akan tanya, "Kamu tahu tak siapa yang duk tanya tadi soalan-soalan tadi?" Sahabat kata, "Tak tahu ya Rasulullah, siapa? kami tak kenal." Nabi kata, ah, itu Malaikat Jibril letang. Tanyakan soalan supaya kamu semua ni boleh belajar daripada soalan-soalan tersebut. Maka hadis itu dipanggil hadis Jibril. Okey. Dalam hadis Jibril ini, Nabi dah jelaskan rukun iman. Ada enam perkara. Ha? Iaitu beriman kepada Allah, kepada malaikat, kitab, rasul, hari akhirat dan juga kepada qadak dan juga qadar. Nabi tidak menyebut dalam hadis tersebut bahawa Allah berada di atas langit. Ada tak Allah Ta'ala kata, rukun iman ni maksudnya adalah kamu kena percaya Allah ke langit. Ada tak Nabi cakap macam tu? Tak ada. Dah tu kenapa tiba-tiba nak beraktikad dengan aktikad yang begitu? Rukun iman dah jelas. Beriman kepada Allah maksudnya beriman bahawa Allah itu wujud. Allah itu memiliki sifat-sifat kesempurnaan dan kecantikan. Allah itu suci daripada kekurangan dan kelemahan. Ha, itu beriman kepada Allah. Yang kita belajar dalam ilmu tauhid. Nabi SAW tidak pernah sama sekali Mengeluarkan apa-apa kenyataan ha? Kena percaya bahawa Allah ada di langit Tak ada tuan-tuan dan -tuan, apa, apa Nabi tak pernah Nabi SAW tidak mengejar se -se sedemikian rupa Eh ustaz ni ada hadis ni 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 ni, ni. Perempuan kata Allah ke kan langit Ha ini kita tengah jelaskan ni Sabar tu <laughs> Ya, okay. kita tengah huraikan lah ni macam mana neraca yang sepatutnya nak guna untuk faham hadis tu. Eh ini hujah yang kedua tuan-tuan dan puan bahawasanya dalam iman, dalam tauhid dan akidah ha yang yang ada dalam akidah itu beriman bahawa Allah itu wujud dengan segala sifat-sifat kesempurnaan dan suci daripada segala sifat-sifat kekurangan. Tidak ada dalam akidah ini kena mempercayai bahawa Allah berada di langit. Ya, tak ada dalam akidah kita macam tu. Itu nombor dua Nombor tiga Nombor tiga Hujah nombor tiga yang menyatakan sesungguhnya akidah Hmm. Hujan nombor tiga Menyatakan sesungguhnya akidah yang dinyatakan itu Maksudnya akidah bahawa Allah ada kat langit ni tidak langsung mengesakan Allah dan tidak pula menafikan kesyirikan. Kalau seseorang itu beranggapan Allah tu ke langit, adakah itu menunjukkan dia telah mengesakan Allah? Eh, tidak sama sekali. Mengesakan Allah lain. Tak ada kaitan dengan beranggapan bahawa Allah ada ke langit. Jadi kalau orang tu ingat Allah tu ke langit, adakah maksudnya dia dah mengesakan Allah? Eh, tidak semestinya. Adakah bila dia beranggapan Allah tukar langit Dia dah menafikan bahawa ada Tuhan lain Selain daripada Allah Tidak semestinya juga Jadi apa function kepada akidah ini Akidah yang menyatakan Allah tukar langit ini Apa function dia Sedangkan akidah itu tidak mengesahkan Allah Dan tidak pula menafikan kesyirikan daripada Allah Dah tu kenapa Apa function Apa guna akidah macam ni Ah, kan? Lagi pula dalam kitab ni disebut akidah bahawa Allah ke kan langit ni ada akidah macam ni ada kepada orang-orang kafir. Contohnya tu, tu, contohnya di sini didatangkan telah berkata Firaun kepada Haman. Dalam al-Quran Allah Subhanahuwataala menjelaskan bahawa Firaun pernah berkata kepada Haman dia kata faj'ali sarhan sarhan Fajal li surhan la'alli attali'u ila ilahi Musa. Surah Al-Qasas ayat 38 Fir'aun cakap dekat Haman, binalah untukku bangunan yang tinggi supaya aku boleh naik melihat Tuhannya Musa. Ha, Fir'aun cakap apa? Oh kau tolong buat tangga besar Tangga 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 tinggi Aku nak panjat tangga tu Aku nak tengok Tuhan Musa tu kat mana Maksudnya apa? Maksudnya Fir'aun beranggapan beranggapan Bahawa Allah itu ada di langit Tuhan Musa Tuhan Nabi Musa Allah Ta'ala lah Ada kat langit Sebab tu dia suruh buat Ni buat apa? Bangunan yang tinggi. Ha, dia suruh bina bangunan yang tinggi. Dia nak tengok Allah kat langit tu macam mana. Maksudnya Fir'aun beriktikad, berakidah bahawa Allah itu ada kat langit. Dan adakah iktikad ini menjadikan Fir'aun itu sebagai orang Islam ataupun orang mukmin? Eh tak. Semua, semua tahu Fir'aun itu mati dalam keadaan kufur kepada Allah. Fir'aun itu mati dalam keadaan kafir. Kenapa Fir'aun itu masih kafir padahal dia dia, dia telah beriktikad Allah itu ada kat langit? Sebab tu kita kata, tadi Beranggapan bahawa Allah berada di langit itu Tidak menjadikan seseorang itu sebagai mukmin, Tidak namanya mengesahkan Allah Dan tidak pula menafikan kesyirikan Maka apakah fungsi kepada Antiqad bahawa Allah ada di langit Apakah fungsi soalan Nabi SAW kepada perempuan tadi Allah tu kat mana? Apa fungsi soalan itu? Inilah penjelasan para alim ulama' nak menunjukkan hadis yang kita baca tadi tu Jangan kita tengok zahirnya macam tu Kita terus nak pakai Kita terus nak amal Kita terus nak guna Perlu juga faham tentang iskal-iskal ha? Kesulitan ataupun perkara-perkara yang tidak jelas dalam hadis ni kita kena faham Ya, sini ada tiga ulasan Saya nak bacakan ulasan yang terakhir Ulasan yang keempat Dan saya rasa inilah ulasan yang paling Senang kita nak faham Senang kita nak guna Ulasan yang nombor empat ni Kita tengok tuan-tuan nombor empat Keempat ha. Hal keberadaan Allah Subhanahu wa ta'ala itu Di atas langit Bukanlah pada makna hakikat Di sisi kebanyakan ulama Bahkan ia ditakwil dengan makna ketinggian maknawi kalau ada ulama kata Allah itu di langit bukan maksudnya diri Allah itu ada berada di dalam langit tapi maksudnya Allah maksudnya itu adalah Allah itu tinggi Allah itu maha tinggi seumpama tingginya langit ya maksudnya ketinggian Allah di langit maksudnya Allah maha tinggi itu maksud dia ditakwil makna langit tu kan tuan-tuan dan puan-puan ini kan maksudnya dalam bahasa Melayu kita pun ada namanya apa ada namanya perumpamaan kalau kita nak kata bangunan itu tinggi sangat kita nak kata bangunan itu sangat tinggi kita akan cakap apa dalam bahasa Melayu kita kita akan kata bangunan pencakar langit bangunan pencakar langit seolah-olah bangunan tu tinggi sampai cecah langit tu apa maksud bangunan pencakar langit adakah memang bangunan tu cecah langit ataupun adakah bangunan tu kena sampai langit eh tak maksud pencakar langit maksudnya tinggi langit ni sentiasa digunakan untuk menunjukkan ketinggian ha ah ha, kan Orang ni hebat sangat lah. Hebat dia ni macam. Oh, dia ni terbang ke langit lah. Terbang ke langit. Dia ni dah, dah, dah naik langit lah. Maksudnya apa? Dia ni macam dah terlalu high level. Terlalu high level sangat. Sampai tinggi level dia tu macam tingginya langit. Jadi bila seseorang itu menyatakan Allah dekat langit. Maksudnya Allah itu tinggi. Seumpama tingginya langit. Bahkan lebih daripada tingginya langit. Ini namanya kiasan ataupun tashbih dalam bahasa Arab Dalam bahasa Melayu pun kita gunakan perumpamaan Tinggi, bangunan itu tinggi, tinggi seumpama nak mencakar langit ha, Langit juga kita pakai Sebab langit ini adalah benda yang paling tinggi yang kita tahu Betul kan? Langit inilah benda paling tinggi yang kita tahu Maka langit ini dijadikan sebagai satu perumpamaan kepada yang tinggi Maka bila disebut Allah berada di langit Maksud dia, kiasan dia adalah Allah Maha Tinggi itu je cerita dia Jangan kata Allah itu ada di langit Bukan Allah itu tinggi Seumpama tingginya langit Ataupun lebih tinggi daripada langit lagi Ketinggian Allah Keagungan Allah Kebesaran Allah Lebih tinggi daripada tingginya Langit Masya Allah Imam Al-Baji menyatakan ha, Tengok eh Dalam kitab ni disebut Imam Baji Imam Baji ni tuan-tuan Seorang ulama besar Kurun kelima Daripada mazhab maliki Ulama besar Mempunyai kita kita yang sangat hebat Ya, ulama yang sangat hebat daripada kurun kelima Imam Al-Baji Al-Maliki menyatakan Bahawa perkataan hamba wanita tu ya, Fisama yang ditunjukkan langit ni Membawa maksud Kemungkinan hamba wanita itu ingin sifatkan Allah dengan sifat keagungan oleh kerana itulah beliau menyifatkan dengan sesuatu yang memiliki sifat ketinggian. Setel kan? Ulama faham hadis ni macam mana? Ha. Kita nak faham hadis ni, nak ikut cara ulama. Ya, Imam Baji ni faham hadis macam mana? Dia kata, ha? Perempuan itu, kemungkinan perempuan itu sifatkan Allah ha, ah ha. Bahawa perkataan perempuan itu Allah tukar langit itu membawa maksud Kemungkinan hamba wanita itu ingin menyifatkan Allah dengan keagungan Ah, ha, Maksudnya bila perempuan itu tunjuk langit Maksudnya Allah itu tinggi sangat Lebih tinggi daripada langit Allah itu terlalu agung Allah itu terlalu mulia Keagungan, kebesaran Allah lebih tinggi daripada tingginya langit ini namanya kaedah takwil yang diamalkan oleh ratusan ulama dalam umat Islam ini ya bila datang satu hadis mereka akan takwil hadis-hadis mutasyabihat. Inilah metodologi ahli sunnah wal jamaah yang hak sebenarnya. Yaitu memahami hadis itu bukan ikut zahir. <tuh> Jangan kita baca ke hadis tu Orang oh, perempuan tu kata macam ni Maksudnya Allah ke langit Kita pun kata Allah tu ke langit eh, Tidak semestinya Boleh jadi maksud bila perempuan tu tunjuk ke langit Maksudnya Allah itu maha tinggi, maha agung Ketinggian, kebesaran, keagungan Allah itu Lebih tinggi daripada langit oh, Boleh jadi maksud tu adalah macam tu Dan kan ada kemungkinan Mana satu tuan-tuan dan perempuan Yang betul-betul menunjukkan keislaman seseorang Beranggapan bahawa Allah duduk di langit ke ataupun beranggapan Allah itu agung, ketinggian Allah itu seumpama ketinggian malaikat, eh tingginya langit. Mana satu menunjukkan keimanan dan keislaman? Mana satu yang lebih layak bagi Allah? Mana satu yang lebih layak bagi Allah? Adakah yang layak bagi Allah itu beranggapan Allah duduk di langit ataupun yang layak bagi Allah itu adalah ketinggian dan kebesaran Allah itu seumpama langit. Mana yang lebih lebih sempurna bagi Allah? Of course lah yang nombor dua. Ha? Seseorang yang menyatakan ketinggian, kebesaran, keagungan Allah itu lebih tinggi daripada langit. Ini menunjukkan ke kesempurnaan bagi Allah. Kalau orang kata Allah tu ada ke langit, tempatnya ke langit. Itu adakah adakah kata-kata itu menunjukkan kesempurnaan bagi Allah? Allah berada di langit tidak menunjukkan apa-apa kelebihan tidak menunjukkan apa-apa kesempurnaan bahkan membawa kepada kelemahan dan kekurangan tapi kalau kita ambil takwil para ulama di sini maksud Allah ke langit ni maksudnya adalah kebesaran Allah itu tinggi keagungan Allah itu sangat tinggi Allah itu maha tinggi seumpama tingginya langit ataupun lebih tinggi daripada langit ketinggian Allah kebesaran keagungan Allah ah ha, ini baru betul ini baru betul yang tepat dengan ahli sunnah wal jamaah. Tengok dia beliau pengarang kitab. Ha pengarang kitab kata apa? Jika dikatakan makan fulan fi sama Kedudukan seseorang itu ke langit. Ah ha, kan bila dikatakan kedudukan seseorang itu di langit. Ia memberi maksud ketinggian dan kemuliaan hal keadaan seseorang itu Betul tak? Orang tu kat langit Apa maksud orang tu kat langit? Yang orang tu tinggi, orang tu mulia, orang tu hebat ha, Itu maksudnya. Adakah betul orang tu ada kat langit? Ha, itu kalau ayah pin maybe betul lah Ayah pin boleh lah duduk kat langit kan? Tapi kalau kita kata ha, Ustaz ni, Masya Allah Ustaz ni kat langit ni Wah Maksud dia ustaz ni contoh hebat Power sangat ni sampai seolah-olah dia ni kat langit Orang ni eh, Dalam kitab disebut Jadi maksud kat langit ni Maksudnya tinggilah ya, Maksudnya tinggilah Allah itu maha tinggi Seumpama tingginya langit ataupun lebih tinggi daripada langit ya. Jadi Memahami Hadis tadi bahawa tinggi di sini ataupun di langit di sini bukan maksudnya hakikat di langit tu tapi maksud dia adalah kebesaran keagungan Allah itu tinggi seumpama tingginya langit ataupun lebih tinggi daripada langit ha, itulah cara faham yang paling senang paling tepat bagi ulama ahli sunnah wal jamaah dan di sini pun menukil dinukilkan banyak Sebenarnya banyak kata-kata yang menunjukkan ke arah itu. Kalau kita buka kitab Imam Nawawi, Syarah Sahih Muslim karangan Imam Nawawi, Syarah Sahih Muslim karangan Imam Al-Mazari, Syarah Sahih Muslim karangan Imam Qadhi Iyad, semuanya menyatakan yang dimaksudkan dalam hadis ini adalah Allah itu maha tinggi, maha agung, maha besar. Bukan maksudnya Allah itu ada tempat-tempat Allah tukar langit. Bukan maksudnya begitu. Ini telah dijelaskan oleh ulama dalam kitab-kitab mereka. Ya, ha, kan? Jadi saya rasa tidak seharusnya lah kita ni tersasar daripada kepahaman para alim ulama. Siapa Imam Nawawi, tuan-tuan dan puan-puan? Siapa Imam Baji, tuan-tuan dan puan-puan? Siapa Imam Qadhi'iyah, rahimahullah? Siapa Imam Al-Mazhari? Ya, Adakah selayak kita ni Kepahaman kita, antiqat kita ini Tersasar daripada kepahaman mereka Wallahu alam, saya rasa tidak selayaknya begitu Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi Allah Subhanahu SWT Inilah satu hadis yang kita baca tadi Satu hadis mutasyabihat Yang seolah-olah menunjukkan Allah itu ada tempatnya di langit tetapi para alim ulama telah menjelaskan bahawasanya bukanlah maksud dia Allah itu berada di langit tetapi Allah itu maha agung, Allah itu maha tinggi, Allah itu maha besar. Ketinggian, kebesaran, keagungan Allah itu sangatlah tinggi seumpama tingginya langit. Itu maksudnya. Ya, semoga kita faham hadis ini dengan sebenar-benar kepahaman mengikut landasan dan acuan para alim ulama. Wallahu a'lam. Ya, di sini ada satu soalan daripada puan Nur Wardah. Ya. Soalan ini tuan-tuan dan puan-puan, dua-dua soalan ini memerlukan huraian yang sangat detail. Insya-Allah jawapannya kita akan jawab pada kelas minggu hadapan. Sebab waktu tidak mencukupi. Ya, dekat lebih satu jam kita dah cuba syarahkan Ya jawapan ini, insya Allah kita akan jawab pada kelas minggu depan. Tuan-tuan dan puan-puan yang ingin mengetahui tentang jawapan ni, pastikan bersamalah dengan kita pada minggu hadapan, ya insya Allah taala. Jadi saya mengucapkan terima kasih kepada semua sidang pendengar, tuan-tuan dan puan-puan yang bertanya soalan, yang komen, yang bersama dengan kita pada pagi ini. Semoga adalah manfaat yang kita dapat melalui majlis ilmu kita pada pagi ini insya-Allah taala. Jadi tuan-tuan dan puan kita tutup dengan doa bismillahirrahmanirrahim Rabbil alamin Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna 'ilman wa 'amalan ya arhamar rahimin Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkaha khairu man zakkaha anta waliyuha wa اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين <tip> Terima kasih sekali lagi kepada tuan-tuan dan puan-puan semua. insya bertemu pada minggu hadapan. Sekian wabillahi